Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, alhamdulillah. Maka dengan nikmat kesihatan dan keselapang, alhamdulillah. Semoga semuanya berada dalam keadaan sihat dan sentiasa bersiap siaga dengan doa-doa perlindungan dan langkah-langkah keselamatan untuk diri kita, keluarga kita, masyarakat dan seterusnya. Pada episod yang ke-41 ini, sahabat-sahabatku khazanah Islam, satu lagi penyakit keluh kesah munasabah pandemik coronavirus ini ataupun apa-apa saja delta varian dan sebagainya, penyakit-penyakit penularan. Kali ini kita akan ambil penyakit keluh kesah ini di dalam surah Al-Ma'arij ayat 19 hingga ayat 30 insya-Allah taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a illa al-musallin alladhina hum 'ala salatihim da'imun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Yang bermaksud sesungguhnya manusia itu diciptakan secara semula jadi bersifat keluh kesah lagi kikir. Idza massahu syarru jazu'ah, apabila dia ditimpa kesusahan dia berkeluh kesah, dan apabila dia mendapat kebaikan dia amat kikir dan lupa daratan. Kecuali orang-orang yang mendirikan salat, illal musallin alladhina hum ala salatihim daimun, di mana mereka tetap mengerjakan salat, dan orang-orang yang pada harta mereka tersedia hak tertentu untuk golongan fakir dan miskin. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, di antara perkara yang mana kita lihat bagaimana untuk menghadapi, merawati penyakit keluh kesah ketika berlakunya pandemik taun ataupun coronavirus, ialah illal musallin, tetap memelihara salat dan beriltizam dengannya, memberi infak sedekah kepada golongan fakir miskin, tetap yakin dengan hari akhirat, takut kepada azab Allah dan memelihara marwah, menjaga amanah dan menunaikan janji, berzikir dan berdoa, dan salat dan sabar sebagai dasar dalam menyelesaikan masalah dan penyakit-penyakit akhir zaman ini. Ya Allah menyebut bahawa secara tabi'inya, secara semula jadinya manusia itu ada sifat keluh kesah. Innal insana khuliqa halu'a. Nah, bertambah lagi idza massahu syarru jazu'a, apabila dia ditimpa kesusahan dia bertambah keluh kesah, kemurungan ataupun anxiety ataupun sebagainya. Wa idza massahul khairu manu'ah, sebaliknya apabila dia mendapat kebaikan, nikmat, harta melimpah ruah, dia amat kikir. Maknanya manu'ah, amat kikir dan lupa daratan. Itulah keadaan semula jadi manusia, lebih-lebih lagi apabila berlakunya penularan COVID-19 ini atau pandemik yang telah berlalu ataupun yang telah masih kita hadapi selama 2 tahun ini. Jadi secara tabi'inya manusia ini memang ada sifat keluh kesah, kikir, dan begitu juga yang seharusnya manusia itu muhasabah diri, mencermin dirinya. Sebenarnya apapun yang berlaku ini adalah hikmah dan menunjukkan kasih sayangnya Allah kepada kita agar kita cepat-cepat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah keadaan hampir seluruh dunia. Ketika pandemik COVID-19 ini, manusia mengalami sakit jiwa, keluh kesah,
mental illness, anxiety, kecemasan yang telah menimpa manusia sejagat dan begitu juga khususnya masyarakat kita di Singapura ini. Kita sama-sama mengetahui sejak penularan COVID-19 ini ramai pekerja-pekerja asing, hampir 300,000 daripada Malaysia. Dan begitu juga dari 200,000 ini daripada Filipina, Bangladesh, India, Pakistan dan sebagainya. Nah, apakah yang dimaksudkan dengan penyakit keluh kesah ataupun anxiety ini? Menurut Dr. Zakiah Darajat, bahawa kesihatan mental ini adalah bahawa penyakit itu terdiri dari dua macam. Yang pertama adalah penyakit jiwa yang disebabkan oleh gangguan-gangguan kejiwaan, tekanan hidup yang berlarut larut sehinggalah mencapai puncak tanpa suatu penyelesaian yang wajar, atau dengan kata lain disebabkan oleh hilangnya keseimbangan mental secara menyeluruh akibat kondisi lingkungan ataupun apa yang berlaku hari ini, pandemik penularan pandemik COVID-19 ini berpanjangan, sangat menekan ketegangan batin mereka dan sebagainya. Adapun yang kedua, sahabat-sahabatku khazanah Islam, penyakit yang disebabkan oleh mental illness ataupun tekanan perasaan ataupun anxiety adalah kerosakan. Yang kedua ini adalah kerosakan sebahagian anggota tubuh ataupun organ-organ, misalnya otaknya, ataupun saraf sentralnya, atau anggota fizik yang lain untuk menjalankan tugas hariannya seperti biasa. Hal ini mungkin disebabkan oleh kerana keracunan akibat makanan segera, macam-macam makanan sejak COVID-19 ini, circuit breaker ataupun lockdown dan sebagainya, terdapat hampir 90% masyarakat menggunakan khidmat Grab food ataupun kiriman makanan segera dan sebagainya, menular-nular ataupun meningkat-ningkat perniagaan Grab food ataupun sebagainya. Dan begitu juga ubat-ubat perangsang yang telah mereka amalkan makan, ataupun jenis-jenis vitamin yang tidak disahkan, ataupun terlalu banyak makan drugs akibat ataupun kerana perbuatan maksiat dosa mereka. Inilah yang menyebabkan kesihatan mental mereka atau mental illness, tekanan perasaan ataupun anxiety ini meningkat-ningkat. Ataupun dengan kata lain, penyakit organik ataupun unorganik ataupun tidak organik. Seterusnya, inilah gejala depresi, anxiety akibat manusia ni hilang pegangan hidup, hilang hara dan tak tahu apa nak buat. Maka itu Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan bagaimana keadaan manusia ini. Secara semula jadinya mereka memang diciptakan dengan keluh kesah dan lagi kikir. Namun idza massahu syarru jazua, apabila ditimpa kesusahan dia bertambah keluh kesah. Dan begitu juga tidak dapat mengendalikan dirinya, dan dia menjadi gelisah, menyesali nasibnya dan menyalahkan orang lain. Mahunya semuanya dalam keadaan beres, zon selesa, tidak mahu terganggu sedikit pun kehidupannya. Pendek kata, orang seperti ini tidak pernah mahu muhasabah diri dan melihat dirinya dan mencermin dirinya bahawa sebenarnya Allah berada di sampingnya dan Allah senantiasa akan menyembuhkan segala macam penyakit dengan izin Allah. Dan apabila kita bertakwa kepada Allah dan kita kembali kepada Allah, sebagaimana firman Allah dalam surah At-Talaq, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, pasti Allah beri dia jalan keluar, solusi yang terbaik. Dan begitu juga Allah beri dia rezeki dengan tanpa ia sedar ataupun dijangkakan. Jadi begitulah, walaupun berlakunya penularan
pandemik COVID-19 ini ramai yang kehilangan pekerjaan, kehilangan pendapatan, meniaga tidak menjadi, kedai-kedai hampir tutup, shopping center hampir kalau kita lihat ada yang sudah hampir gulung tikar dan sebagainya. Jadi begitulah sebenarnya sebagai seorang yang beriman, kita masih ada Rabbul Alamin, kita masih ada Razzaq, pemberi rezeki, dan Asy-Syafi. Allahumma anta Rabbun nas, ishfi wa anta syafi. Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, Engkaulah Tuhan manusia. Engkaulah penyembuh segala macam penyakit. Maka Syekh Abdul Aziz Marwan Ibn Hakim mendengar apa yang Abu Hurairah mengatakan bahawa Nabi SAW bersabda, syarru ma fi rajulin syuhun hali'un wa jubnun khali'. Perkara yang sangat dahsyat yang terdapat pada seorang insan adalah sifat tamak. Jadi sebab itu apabila berlakunya ini, dia masih tetap tidak sabar masih tidak reda dengan sedikit, dia masih tamak, mahukan lebih, ataupun sifat pengecut yang tak terkawal. Hadis riwayat Abu Dawud. Hadis daripada Abdullah bin Jarrah. Jadi sifat-sifat paling keji ini boleh terdapat pada seorang manusia. Apabila berlakunya musibah, penularan COVID-19 ataupun datang lagi satu lagi, Delta varian ataupun Afrika varian dan sebagainya. Maka inilah yang mana kalau kita bukan di kalangan orang-orang yang beriman, pasti akan keluh kesah, putus asa, dan banyak di kalangan mereka yang bunuh diri tadi. Tak sabar, gelisah, ataupun sifat pengecut dan sebagainya. Maka seterusnya, sahabat-sahabat khazanah Islam, penyakit jiwa, mental illness yang menyerangi manusia munasabah pandemik COVID ini ataupun apa dia panggil, fenomena yang bersifat keluh kesah sehingga kurang sabar. Apabila dia miskin ataupun jatuh sakit, perniagaannya jatuh, dia mula marah, dia mula putus asa, dia mula berburuk sangka dengan Allah Subhanahu wa taala, wa iyaz min zalik. Dan apabila ia menjadi mewah, kaya dahulu, 30 tahun dahulu, 20 tahun dahulu, makan minum semua tersedia, mereka berada dalam zon selesa, dia lupa diri. Maka itulah apa yang dikatakan oleh Syekh Imam Mustafa Maraghi. Tidak lain ini semua disebabkan selama ini manusia kesibukkan dengan dunia ataupun terlalu cinta dunia dan hal-hal yang bersifat lahiriah, tapi dia lupa bahawa jiwanya dalam keadaan muflis ataupun bankrupt, the bankruptcy of spiritual. Inilah, ataupun hatinya tidak tenteram. Itu yang dikatakan oleh Nabi SAW, menganjurkan kita supaya amalkan doa ini setiap hari, pagi, petang, siang dan malam. Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dini. Ya Allah, ya Tuhan kami, Tuhan yang membolak-balikkan hati-hati manusia, tegurkanlah hatiku ini ya Allah, tegurkanlah hati-hati kami ini ya Allah pada atas agamamu, atau sentiasa berada di atas landasan agamamu yang benar. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, apakah gejala-gejala, tanda-tanda, simptom orang yang mengalami anxiety, depression dan sebagainya? Yang pertama, dia merasakan fatigue, tidak senang, capek, ataupun being easily fatigued, cepat penat, cepat lelah, having difficulty concentrating, mind or going blank. Dia mempunyai kesukaran untuk concentrate ataupun tumpu sesuatu, ataupun fokus sesuatu. Contohnya masalah pelajarannya ataupun sesuatu masalah yang dihadapi, contohnya masalah keluarga dan sebagainya, yang mana otaknya terus blank. Dia tak dapat nak berfikir dengan matang. Ataupun being irritable, merasakan tidak selesa dan sebagainya. Having muscle tension, maknanya tekanan otot-ototnya. Difficulty controlling feelings of worry. Dia mengalami kesukaran untuk kontrol, mengatasi maknanya perasaan bimbang, ragu,
tekanan dan sebagainya. Having sleep problem, mengalami masalah tidur, sukar tidur. Hampir setiap malam tidak dapat tidur, such as difficulty falling or staying asleep. Maknanya susah untuk jatuh tidur ataupun tidak dapat hilang kepenatan dan tidak mendapat kepuasan untuk berehat ataupun tidur. Ini di antara perkara yang boleh mengganggu tekanan perasaan ataupun anxiety atau sebagainya. Di sinilah yang mana manusia perlu kembali kepada Allah, perlu tenang, relax, doa yang diamalkan, yang dianjurkan oleh Nabi SAW. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan, wa na'udhu bika minal ajzi wal kasal, wa na'udhu bika minal jubni wal bukhal, wa na'udhu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Ya Allah, ya Tuhan kami, aku berlindung padamu ya Allah daripada kesedihan, keresahan, daripada kegelisahan, dan begitu juga aku berlindung dirimu daripada lemah dan malas, dan begitu juga penyakit pengecut, dan begitu juga kikir. Maka selama ini kita tidak perasan ataupun hilang, dia panggil apa? Kita tidak sedar ataupun kita lupa yang selama ini Allah beri kita ketenangan di atas muka bumi, tetapi kita lupa bahawa kita sentiasa berada dalam keadaan zon selesa. Maka itu Allah kejutkan kita dalam surah Al-Mulk ataupun surah Tabarak. Aamintum man fis sama' ay yakhsifa bikumul arda fa idza hiya tamur. Apakah kamu manusia merasa aman, zon selesa terhadap Allah yang akan menurunkan azab yang berada di langit, bahawa dia akan menjongkar-jongkirkan, membalikkan bumi ini bersama kamu sekali, sehingga tiba-tiba bumi ini bergoncang, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Seterusnya Allah kejutkan kita lagi. Am amintum man fis sama' ayursila alaikum hasibah. Atau apakah kamu merasa aman terhadap azab Allah yang berada di langit, bahawa dia akan mengirimkan badai, ribut, taufan yang berbatu. Jadi inilah yang mana kita lihat, maka kelak manusia ni akan mengetahui sebenarnya ini semua adalah ujian. Satu ujian yang mana Allah kejutkan kita agar kita cepat-cepat kembali kepada Allah, agar kita sentiasa bertawakal, dan begitu juga menyerahkan diri kepada Allah dan berusaha dengan semaksimal mungkin tadi. Maka itu di dalam kitab Riyadhus Salihin jilid yang pertama ada hadis yang mengatakan, apabila engkau ditimpa musibah, maka janganlah engkau berkeyakinan bahawa rasa sakit yang menimpamu sehingga duri yang mengenai dirimu akan berlalu tanpa arti. Bahkan Allah Subhanahu wa taala akan menggantikannya dengan lebih baik, ataupun itu sebagai kafarah, penghapus dosa. Sebagai orang yang beriman, sahabat-sahabatku khazanah Islam, kita sentiasa harus positive thinking, berfikiran positif apapun yang berlaku, insya-Allah. Janganlah sampai kita wa idza massahul khairu manu'a, ketika dahulu 20-30 tahun dahulu kita mendapat berbagai-bagai macam nikmat, kemewahan hidup, zon selesa, kita lupa diri, kikir, tidak memikirkan tentang golongan yang susah, fakir, miskin dan sebagainya. Maka dari itu Nabi ajarkan kepada kita, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhal, wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Sahabat-sahabatku, apabila kamu mengalami rasa gelisah, anxiety, tekanan perasaan, kecemasan, amalkanlah doa ini pagi, petang, siang dan malam. Ya Allah, ya Tuhan kami, aku berlindung padamu ya Allah dari rasa sedih, dan begitu juga resah, gelisah, khawatir, takut tentang perkara yang akan menimpa kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, aku berlindung kepadamu ya Allah dari sifat lemah, ajaz dan malas. Aku juga berlindung padamu ya Allah daripada sifat pengecut, jubun,
dan bakhil, serta cengkaman hutang penindasan orang yang memberi hutang. Begitu juga keadaan manusia ini. Mahunya semuanya berada dalam keadaan zon selesa, cukup, tidak ada yang kurang. Nah, apabila berlakunya penularan pandemik COVID-19 ini, mereka terus berkeluh kesah dan putus asa. Ramai yang mahu bunuh diri dan sebagainya. Pendek kata, orang seperti ini tidak pernah mahu muhasabah diri, mencermin kekurangan dirinya, kembali kepada Allah. Sebenarnya Allah itu bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Allah kasih dan sayang kepada kita. Maka Allah berikan kita solusi, obat yang penawar. Kata Allah, illal musallin alladzina hum ala salatihim daimun, kecuali orang-orang yang beriman, yang mendirikan salat, di mana mereka tetap mengerjakan salat. Jadi salat itu sebagai penawar, salat itu sebagai ketenangan, salat itu sebagai cara dalam mengeluarkan daripada masalah, sebagaimana firman Allah dalam surah Baqarah ayat lebih kurang 150, 151, wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Mintalah perlindungan dengan Allah dengan sabar dan salat, maka sesungguhnya salat itu adalah berat kecuali bagi orang yang khasyi'un, orang yang sentiasa khusyuk dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayo sahabat-sahabatku khazanah Islam, ini adalah merupakan ujian ataupun bala ataupun azab di mana Allah Subhanahu wa taala tidak akan membiarkan kita selama-lamanya dalam keadaan zon selesa. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Baqarah ayat 155, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang bermaksud sesungguhnya kami akan berikan cubaan kepada kamu dengan sedikit ketakutan, sedikit kelaparan, kekurangan harta benda dan jiwa dan buah-buahan. Maksudnya kita pasti akan diuji. Allah mengatakan minal khawfi, maknanya sedikit ketakutan. Apabila berlakunya penularan COVID-19 ini berpanjangan hingga 2 tahun, ramai yang mempunyai ketakutan, takut keluar rumah, takut pergi sana, takut pergi sini, takut pergi kerja. Macam-macam ketakutan, keresahan di dalam jiwa mereka tadi. Dan Allah uji kita dengan kelaparan, hilang pekerjaan, hilang mata pencarian, perniagaan tidak menjadi, dan ekonomi jatuh, kekurangan harta benda, dan jiwa ramai yang mati. Seluruh dunia kalau kita lihat sudah hampir 20-30 juta yang telah mati. Di Indonesia sahaja 1 juta, 2 juta telah diserangi corona COVID-19. Di India 1 juta lebih yang mati dan 2-3 juta yang mengalami penularan COVID-19. Namun Allah beri kita berita gembira dengan mengatakan wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Berikanlah berita gembira. Allah sebut wa basyiris sabirin. Berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Allah sebut wa basyiris sabirin, orang-orang yang sabar. Yakni orang-orang yang apabila ditimpa musibah cepat hati kecil mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inilah seharusnya sikap orang-orang yang beriman. Kerana ini adalah merupakan satu, apapun kita diuji dengan macam-macam penyakit, kesusahan ataupun keresahan, kesedihan, maka itu sebenarnya adalah kafarah. Sebagaimana hadis muttafaqun alaih, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yusibul muslima min nasabin
wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta syaukatu yushaku biha illa kaffarahu Allahu biha min khataya. Maksudnya tidaklah menimpa seorang Muslim kelelahan, penat bekerja, sakit, ataupun keresahan, kesedihan, gangguan yang mana telah menimpa kita hampir 2 tahun. Ramai yang kehilang pekerjaan, ramai yang tidak bertemu dengan anak isteri hampir 2 tahun ataupun sebagainya. Seolah-olah penularan COVID-19 ini telah memutuskan silaturahmi. Begitu juga Allah sebut, sampaikan duri yang mengenai menusuk dirimu, illa kaffarahu Allahu biha min khataya. Kecuali Allah nak menghapuskan dosa-dosanya. Masya Allah. Hadis muttafaqun alaih. Seterusnya, sahabat-sahabatku khazanah Islam, bagaimana kita menghadapinya? Yang pertama sekali, apa yang disebut oleh Dr. Ismail Lutfi, banyakkanlah beristighfar dan bertaubat. Kerana ini merupakan penawar. Apabila kita banyak istighfar, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih, adalah amalan asasi. Lagi amat penting bagi setiap umat Islam, lebih-lebih orang-orang yang beriman, kerana istighfar dan taubah adalah sangat berfaedah kepada umat Islam, terutama dalam menolak bala bencana. Dan begitu juga siapakah yang beriman dan beramal dengan janji, jaminan Allah Al-Aziz Al-Hakim, innaka la tukhliful mi'ad, engkau tidak pernah menyalahi janji-janjimu. Namun demikian, selain daripada kita nak keluar daripada stres, anxiety dan sebagainya, mungkin ada yang bersenam, alhamdulillah. Ada yang menonton TV, ada yang mengamalkan yoga, ada yang mengamalkan riyadhah badaniyah, berbasikal dan sebagainya. Namun itu hanyalah fizikal sahaja, tapi jiwa kita tersiksa, berlakunya muflis dalam roh dan hati kita, maka kita kena banyak beristighfar dan bertaubah. Maka dengan itunya kita perlu mengamalkan berzikir dan berdoa. Sebagaimana sabda Nabi SAW dalam hadis At-Tirmidzi 2139, qala Rasulullah SAW, la yaruddul qada illa ad-du'a. Tidak ada yang dapat menolak akan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala, qadar Allah Subhanahu wa ta'ala, kecuali dengan kita berdoa. Kerana doa itu adalah senjata mukmin yang tidak terdapat pada manusia-manusia lain. Oleh kerana itu doa adalah sangat besar manfaatnya, maka digalakkan supaya kita banyak berdoa kepada Allah. Itu menunjukkan kita tidak sombong. Kita cepat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah dan beribadah, dan kepada Engkau jugalah kami meminta pertolongan dan doa-doa afiah, doa-doa syifa daripada segala macam penyakit yang sering kita amalkan. Allahumma rabbun nas, ishfi wa anta syafi la syifa illa syifa'u. Ya Allah, ya Tuhan kami, Tuhan manusia, sembuhkanlah segala penyakit yang kami alami. Wa anta syafi, dan Engkaulah maha penyembuh. Sembuhkanlah segala macam penyakit. Begitu juga Nabi ajarkan kepada kita doa bagaimana kita nak mengelakkan daripada berlakunya hilangnya nikmat secara tiba-tiba dan perubahan kesihatan kita secara mengejut. Doanya bismillahirrahmanirrahim. Marilah sama-sama sahabat-sahabatku khazanah Islam ikut saya baca pelan-pelan. Allahumma inni a'udzu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaata niqmatik wa jami'i sakhatik. Ya Allah, ya Tuhanku, aku meminta perlindungan denganmu ya Allah daripada hilangnya nikmat-Mu secara tiba-tiba daripada kami. Apabila berlakunya bermacam-macam penyakit penularan COVID-19 ataupun apa-apa sahaja penyakitnya menular.
hilang nikmat Allah secara tiba-tiba dengan secara mengejut. Dan begitu juga daripada perubahan kesihatanmu ya Allah yang kau karuniakan kepada kami, sedangkan itu merupakan nikmat, nikmatan maghbubatan inda kathirin minan nas. Dua nikmat yang sering dilupakan, diabaikan oleh manusia, yakni nikmat kesihatan dan nikmat masa lapang. Jadi Allah telah cabut kesihatan ramai di kalangan mereka apabila batuk, selsema, demam 5 hari MC tadi. Dan mereka yang telah ada terkesan dia mempunyai hubungan direct dengan orang yang terkena COVID-19 ini, mereka terpaksalah kuarantin, duduk rumah, ada yang 2 minggu, ada yang 5 hari dan sebagainya. Jadi itulah berlakunya yang dikatakan wa tahawuli afiyatik. Mana Allah beri kita nikmat dan tiba-tiba nikmat kesihatan itu Allah cabut dengan tiba-tiba. Dan yang ketiga yang amat mengejutkan, wa fujaati ni'matik, dan begitu juga daripada kejutan balamu. Ini yang kita takut ya Allah, ya Tuhan kami. Tiba-tiba datangnya bala Allah secara kejutan. Kita tidak tahu selama ini bahawa kita berada dalam zon selesa. Tiba-tiba Allah uji kita dengan penularan ini. Dan daripada segala kemurkaan-Mu ya Allah, wa min jami'is sakhatik. Ya Allah, ya Tuhan kami, lihatlah wajah kami dengan belas kasihan-Mu ya Allah. Janganlah Engkau palingkan wajah-Mu dari kami walaupun seketika. Dan kami memohon perlindungan-Mu ya Allah daripada segala kemurkaan-Mu. Hadis riwayat Muslim 2739. Yang ketiga, tadi ingat, yang pertama, yang kedua dan yang ketiga. Yang pertama tadi apa tuan-tuan? Yang pertama banyak beristighfar dan bertaubat. Yang kedua banyak berzikir dan doa. Yang ketiga adalah melazimi salat-salat fardu sebagaimana disebut tadi dalam surah Ma'arij, illal musallin alladhina hum ala salatihim daimun, kecuali orang-orang yang memelihara salatnya, sentiasa iltizam melaksanakan salat tepat pada waktunya, lebih-lebih lagi salat sunnah dan salat-salat fardu. Ibnu Mas'ud berkata, di mana Nabi SAW sangat kasih dan sayang, dan amalan yang sangat disukai oleh Nabi, apabila ditanya oleh Ibnu Mas'ud, ayyu amalin ahabbu ilallah ya Rasulullah, sa'altu Rasulullah, aku bertanya kepada Nabi SAW, amalan apakah yang paling dicintai oleh Allah kalau kita mahu kasih sayang Allah? Nabi SAW bersabda, as-salah fi ala waktiha. Maknanya salat tepat pada waktunya. Selama ini kita sentiasa leka lalai cuai, selalu solat lambat. Akhir-akhir waktu baru nak solat dan nak masuk maghrib baru nak solat asar dan sebagainya. Jadi solat, jalan solusinya adalah solat tepat pada waktunya. Aku bertanya lagi, kemudian apa ya Rasulullah? Berbuat baik kepada orang tua. Selama ini kita leka cuai dan lalai. Khidmat tanggungjawab kita terhadap kedua ibu bapa. Kemudian itu barulah dikatakan jihadun fi sabilillah. Itulah amalan yang sangat dicintai oleh Allah. Setelah salat, Allah sebut lagi dalam surah Ma'arij bagi kita ketika mengalami penyakit keluh kesah, mental illness, dan ketika berlakunya penularan pandemik ini, yang kedua adalah walladzina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum, dan orang-orang yang pada harta mereka tersedia bahagian tertentu untuk golongan fakir dan miskin, demi untuk mendekatkan diri kepada Allah dan belas kasihan Allah kepada sekalian makhluk. Bersesuaian, tidak lama lagi munasabah kita akan masuk ke pintu bulan Zulhijjah, yakni bulan kurban, di mana Allah SWT berfirman dalam surah Al-Kautsar, Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainakal kautsar wassalli li rabbika wanhar. Sesungguhnya kami telah memberi kamu nikmat yang begitu banyak. Maka dari itu bagaimana cara kamu berterima kasih kepada Allah dan bersyukur?
fasalli li rabbika wanhar, maka hendaklah kamu mendirikan salat, tanda terima kasih, syukur kamu kepada Allah. Wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan begitu juga wanhar, jadi kita korbankan sedikit harta kita, 200, 250, 300 dan sebagainya. Kita mahu pilihan yang banyak. Sejak kebelakangan ini kita ada pilihan yang banyak. Sama ada kita nak buat korban di Zimbabwe, di Rohingya, di Mekah, di India, di Bangladesh dan sebagainya, ataupun di Indonesia, maka melihat kemampuan kita, insya-Allah, dengan kita salat dan korban, insya-Allah berterusan umat Islam seluruh dunia mengamalkan ini, salat dan korban, mudah-mudahan Allah angkat bala ini, Allah angkat ujian ini, Allah angkat azab ini daripada kita. Amin ya rabbal alamin. Itu yang Allah sebut, walladzina fi amwalihim haqqum ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Dengan banyaknya umat Islam membuat korban dan mengagihkan daging-daging korban yang sangat bermanfaat. Saya pernah mendengar bahawa mereka yang di daerah Lombok kadang-kala setahun sekali saja jumpa daging korban, yakni daging kambing ataupun daging sapi lembu ataupun kerbau. Jadi inilah peluang untuk kita mengorbankan sedikit harta benda kita. Haqqum ma'lum, yakni apa yang ada pada kita, ia merupakan hak golongan fakir miskin. Salat adalah hak Allah, dan infak, sedekah, zakat adalah hak fakir miskin. Jadi mudah-mudahan insya-Allah, bagaimana kita nak keluar, tadi sudah ada 3 cara yang telah saya sebutkan tadi. Betul-betul yang mana Allah mengatakan walladzina hum ala salatihim daimun. Jadi daimun ini maknanya selain daripada kita iltizam tekun solat, begitu juga solat haruslah solat yang benar, yang benar-benar khusyuk. Walladzina fi qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Maknanya orang-orang mukmin yang berjaya di mana mereka itu khusyuk. Solat mereka dalam membentuk akidah yang sejahtera. Solat yang khusyuk menanam ibadah yang sahih. Solat khusyuk membentuk akhlak kokoh, dapat menjauhkan diri daripada maksiat dan dosa, dan begitu juga mampu mencari sumber pendapatan yang baik. Mudah-mudahan Allah karuniakan kepada kita rezeki halalan thayyibah. Dan seterusnya kita bermujahadah diri, dan begitu juga solat 5 waktu ini mendidik kita menghargai masa dan mempunyai time management yang baik. Begitu juga melahirkan individu muslim yang baik, keluarga yang baik, dan masyarakat yang baik. Mudah-mudahan solat 5 waktu kita melahirkan jiwa-jiwa individu yang jujur lagi amanah. Maka itulah seharusnya, sekali lagi, bagaimana kita nak mengalami penyakit keluh kesah, anxiety, mental illness dan sebagainya, kita amalkanlah apa yang Allah sebut dalam surah Ma'arij tadi, illal musallin, kecuali mereka yang iltizam dengan salat 5 waktu. Walladzina fi amwalihim haqqum ma'lum, dan membelanjakan harta benda mereka sedikit sahaja, mungkin 2.5%, 2%, 3%, 5%. Kalau tidak, lambat kita nak tunggu akhir nisab kita, haul kita, kita boleh melakukan infak spontan. Walladzina hum lizzakati fa'ilun, ataupun walladzi, Allah SWT mengatakan wa mimma razaqnahum yunfiqun, terhadap apa yang kami karuniakan kepada kamu, mereka membelanjakannya. Dan kita menjauhi maksiat, walladzina hum li furujihim hafizun, menjaga marwah, muruah, kemaluan kita. Dan kita sentiasa berzikir dan berdoa kepada Allah, meyakini kedatangan hari kiamat, maliki yaumiddin, mereka yang memelihara amanah dan yang diserahkan kepada mereka, dan sentiasa memelihara salat 5 waktu mereka yang boleh membentuk jiwa mukmin yang sejati. Amin ya rabbal alamin. Bila sama-sama kita akhiri dengan mengamalkan doa agar kita tidak berkeluh kesah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya muqallibal qulub wal absar, thabbit qulubana ala dinik.
Ya Allah, ya Tuhan kami, Tuhan yang membolak-balikkan hati-hati manusia. Tetapkanlah hati-hati ini, ya Allah. Tetapkanlah hati-hati ini, ya Allah, pada jalan agamamu, ya Allah. Peliharalah kami, ya Allah. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhal wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Ya Allah, ya Tuhan kami berlindung kepadamu, ya Allah. Tidak ada tempat untuk kami bergantung, Allahus Samad, melainkan kepadamu dari rasa sedih, resah, gelisah, anxiety, kecemasan. Ya Allah, ya Tuhan kami berlindung kepadamu, ya Allah, dari sifat ajiz, lemah dan malas. Aku berlindung denganmu, ya Allah. Kami berlindung kepadamu, ya Allah, dari sifat pengecut dan sifat bakhil, serta cengkaman, hutang, penindasan orang-orang yang memberi hutang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Mudah-mudahan kita dapat sambung nanti pada episod yang akan datang, ini episod 42. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.